Apa khabar murid-murid? Saya harap anda semua dalam keadaan yang ceria dan sihat selalu. Sebelum saya bermula, pastikan anda bersedia untuk menerima maklumat yang saya hendak sampaikan. Tanpa membuang masa, saya akan memperkenalkan diri saya. Nama saya Mr. Q daripada SK Kampung Lindungan dan hari ini saya akan memperkenalkan topik yang sangat menarik iaitu manusia. Adakah kamu telah sediakan buku teks tahun 2 dan juga alat-alat tulis? Terbaik! Sebelum saya mendalami topik manusia, mari kita lihat secara menyeluruh apa yang kamu semua akan pelajari pada hari ini. Tenangkan diri anda. Jom kita mula. Pada akhir pembelajaran ini, murid-murid akan dapat menyatakan cara manusia membiak. Seterusnya, murid dapat merumuskan bahawa kita akan berubah dari segi saiz, berat, ketinggian apabila kita membesar. Selain itu, murid dapat menyedari bahawa tumbesaran adalah berbeza antara individu. Kemudian, murid akan dapat tahu bahawa anak mewarisi daripada ibu, bapa dan keturunan. Akhir sekali, murid-murid akan dapat memberi contoh ciri-ciri yang diwarisi oleh anak-anak daripada ibu bapa dan juga keturunan seperti warna kulit, warna iris mata dan juga jenis rambut. Tunggu apa lagi? Pastikan buku teks, buku tulis dan juga alat-alat tulis disediakan ya. Sesi pengajaran akan bermula sekarang. Jom! Pada cuti sekolah yang lalu, saya, Mr. Q, membawa keluarga untuk bercuti di Melaka. Mr. Q tiba-tiba teringat wajah anak-anak saya sewaktu mereka masih seorang bayi. Cikgu mempunyai dua anak yang comel sangat dan masa memang berlalu dengan cepat. Saya mendapati anak saya semakin tinggi dan semakin berat. Saya tidak pasti berapa lama lagi saya dapat mendukung dia. Oleh itu, kanak-kanak di rumah, pastikan kamu menghargai masa anda dengan ibu bapa kamu ya. Okey, adakah kamu semua nak tahu lebih tentang manusia? Mari kita mulakan. Bersama saya Mr. Q, saya harap maklumat yang saya kongsi dengan anda pada hari ini dapat membantu murid-murid lebih faham tentang manusia. Untuk memulakan pembelajaran, biar cikgu berkongsi cerita saya. Pada tahun 2016 yang lalu, keluarga saya diberkati dengan cahaya mata kita yang pertama. Setelah mengandung untuk 9 bulan oleh isteri saya, akhirnya anak lelaki saya dilahirkan. Itulah hari paling istimewa untuk cikgu. Itulah hari saya menjadi seorang ayah. Dan 2 tahun lagi selepas itu, isteri saya melahirkan cahaya mata yang kedua. Sebelum anak kedua dilahirkan, anak sulung bertanya dengan saya, "Ayah, mengapakah ibu kelihatan lebih gemuk?" Saya cuma boleh senyum dan berkata, "Kerana ibu sedang mengandung adik di dalam." Oh, begitu rupanya dia akan jawab. Tahu tak semua murid-murid di rumah? Kamu semua adalah sangat penting kepada ibu bapa kamu. Walaupun kadang-kadang ibu dan ayah akan tegas dengan anda semua, sebenarnya mereka amat sayang kamu semua. Jangan lupa untuk beritahu ibu bapa kamu yang kamu sayang mereka ya. Belajarlah bersungguh-sungguh dan menjadi seorang yang berguna pada masa hadapan. Apa yang dapat kita belajar di sini ialah manusia membiak dengan melahirkan anak. Membiak ialah cara benda hidup menambah bilangan. Faham ya murid-murid? Mari kita perhatikan gambar-gambar yang diberi. Untuk gambar pertama,
apakah peringkat perkembangan manusia dalam gambar yang ditunjukkan? Peringkat ini adalah peringkat bayi. Mari kita lihat bayi daripada kaum-kaum yang berlainan di Malaysia. Bayi-bayi yang ditunjukkan adalah daripada kaum Cina, kaum Melayu dan juga kaum India. Peringkat perkembangan murid-murid yang seterusnya ialah betul. Peringkat seterusnya ialah peringkat kanak-kanak. Ceria betul kanak-kanak dalam gambar ini kan? Umur kanak-kanak adalah daripada sekitar 2 tahun sehingga 10 tahun. Selepas itu, manusia akan memasuki peringkat remaja. Di peringkat ini, umur dia adalah dalam lingkungan 11 tahun sehingga 19 tahun. Gambar seterusnya menunjukkan manusia sudah sampai ke peringkat dewasa. Apakah maksud dewasa? Dewasa bermaksud seseorang itu sudah sampai akil balig dan mereka juga telah matang dari segi pemikiran mereka. Daripada peringkat pertumbuhan manusia yang ditunjukkan, apakah yang berlaku apabila kita membesar? Anak saya tidak dapat memakai baju, seluar dan stoking dia semasa umur dia 1 tahun. Mengapa? Ya, betul. Hal ini kerana saiz anak saya sudah bertambah. Apabila saiz manusia bertambah, baju lama yang kita pernah pakai tidak dapat dipakai lagi. Selepas saya mengetahui bahawa anak saya tidak dapat memakai baju dia yang lama, terpaksalah saya membeli baju baru untuknya. Seronok kan murid-murid? Apabila kita membesar, kita akan selalu mendapat baju baru. Selain daripada saiz murid-murid bertambah, apakah yang akan berubah apabila kita membesar? Cuba fikir murid-murid. Ya, betul. Tinggi dan berat akan bertambah apabila kita membesar. Cikgu masih ingat lagi anak saya semasa dia baru dilahirkan. Panjangnya hanya sehasta. Tapi sekarang dia sudah sampai ke pinggang saya. Pada masa dulu, saya cuma memerlukan 1 tangan untuk mendukungnya untuk sejam. Tapi sekarang saya memerlukan 2 tangan untuk mendukung dia. Dan tidak sampai 15 minit, tangan sudah menjadi lengur. Mari kita jalankan kuis kilat. Boleh tak murid-murid memberitahu saya apakah yang akan berubah apabila kita membesar? Apa? Ya, syabas murid-murid. Sejak dilahirkan, kita mengalami perubahan saiz, tinggi dan berat. Soalan seterusnya. Manusia membiak dengan melahirkan anak atau bertelur? Bagus murid-murid, manusia membiak dengan melahirkan anak. Soalan terakhir, mengapakah anak saya tidak dapat memakai baju dia sewaktu dia umur 1 tahun? Apakah jawapannya murid-murid? Ya, betul. Hal ini kerana saiz anak saya sudah lebih besar. Sekarang, kita sudah tahu bahawa semua manusia di dunia ini akan membesar. Tetapi, adakah pembesaran setiap manusia sama? Murid-murid, adakah kawan-kawan di dalam kelas kamu sama tinggi dengan kamu? Adakah mereka sama berat dengan kamu? Dan adakah kawan-kawan kamu sama saiz dengan kamu? Sudah tentu tidak. Mari kita perhatikan tapak tangan murid-murid di tahun 2 SK Kampung Lindungan, iaitu Sekolah Cikgu. Daripada pemerhatian yang dilakukan di sini, murid manakah yang lebih tinggi? Betul murid-murid, murid yang kedua adalah lebih tinggi daripada yang lain. Bolehkah anda memberitahu cikgu murid manakah yang paling rendah? Wah, tepat sekali. Murid ketiga adalah paling rendah berbanding dengan yang lain. Wah, syabas murid-murid. Pemerhatian kamu memang betul.
Nanti di sekolah, jangan lupa ya untuk membanding beza ketinggian kamu dengan kawan-kawan ya. Okey, tibalah masanya untuk kita jalankan satu aktiviti yang menarik untuk murid-murid. Hari ini, cikgu akan mengukur saiz tapak tangan dan berat murid. Alat dan bahan yang digunakan ialah pensel warna, kertas A4 dan alat penimbang digital. Mula-mula, tekapkan tapak tangan murid-murid dengan menggunakan pensel warna. Kemudian, ulangi langkah satu untuk rakan-rakan kamu. Jangan lupa ya, murid-murid untuk tekapkan pada kertas yang berlainan. Sekarang, mari kita bandingkan keempat-empat gambar ini. Tapak tangan warna apakah yang paling besar? Ya, betul. Tapak tangan warna hitam adalah paling besar berbanding dengan yang lain. Tapak tangan warna apakah yang lebih kecil? Ya, betul. Tapak tangan warna jingga adalah paling kecil berbanding dengan yang lain. Syabas, murid-murid. Selepas itu, cikgu akan ajar cara untuk timbang berat murid-murid dengan menggunakan alat penimbang digital ini. Alat penimbang ini sebenarnya senang digunakan. Apa yang kamu perlu buat ialah berdiri di atas alat penimbang digital itu dan jangan bergerak seketika. Selepas alat penimbang digital mendapatkan bacaan yang tetap, baru kamu dibenarkan turun daripada alat penimbang tersebut. Daripada penimbang ini, berapakah berat Mr. Q? Ya, betul. Berat cikgu adalah... Alamak, nampaknya cikgu perlu menjaga pemakanan supaya berat badan tidak naik lagi. Pemakanan yang sihat akan membolehkan kita untuk menghindarkan diri daripada pelbagai penyakit. Sekarang, saya nak bertanya, adakah saiz tapak tangan dan berat murid-murid sama dengan rakan-rakan kamu? Apa? Ya, betul. Tidak sama. Nampaknya anda semua sudah memahami konsep ini. Tumbesaran manusia adalah berbeza antara individu walaupun pada usia yang sama. Subtopik seterusnya yang cikgu nak perkenalkan ialah pewarisan. Lihatlah gambar ni. Adakah rupa anak-anak saya sama dengan saya atau ibunya? Apakah persamaan anak-anak saya dengan kami? Betul. Anak saya mempunyai kulit yang cerah seperti ibunya. Selain itu, dia mempunyai rambut yang lurus seperti ibunya juga. Adakah warna iris mata anak saya sama seperti iris mata saya?
Ya, kami mempunyai iris mata yang sama. Tahukah murid-murid, terdapat pelbagai warna iris mata seperti hitam, coklat, kelabu, kebiruan dan kehijauan. Bangsa-bangsa di seluruh dunia mempunyai warna iris mata yang berbeza. Orang di Amerika, Spanyol, India, Rusia dan lain-lain lagi mempunyai iris mata yang berbeza. Mengapakah anak saya mempunyai warna iris mata yang sama seperti saya? Warna iris mata ialah satu ciri yang diwarisi daripada ibu bapa ataupun keturunan. Ciri ini dikenali sebagai pewarisan. Akan tetapi, ada juga kes yang anak tidak mewarisi sesetengah ciri daripada ibu dan bapanya. Dia mungkin mewarisi ciri-cirinya daripada keturunannya seperti datuk dan nenek. Sebagai contoh, kulit saya lebih gelap daripada ibu bapa saya. Pelik kan? Dari manakah saya mewarisi warna kulit saya? Adakah cikgu mewarisi warna kulit ini daripada jiran-jiran saya? Ataupun saya telah mewarisi warna kulit daripada kawan-kawan Mr. Q? Tidak mungkin ya. Untuk pengetahuan anda, Mr. Q telah mewarisi warna kulit ini daripada nenek saya. Nenek saya mempunyai kulit yang lebih gelap seperti saya. Secara kesimpulan, anak akan mewarisi ciri-ciri fizikal daripada ibu bapa atau keturunannya seperti warna iris mata, warna kulit dan juga jenis rambut. Mari kita lakukan satu aktiviti untuk mengenal pasti ciri-ciri pewarisan manusia. Untuk melakukan aktiviti ini, kita memerlukan pensel warna, kertas lukisan, gam dan juga gambar satu keluarga. Mula-mula, kita perlu tampal gambar di atas kertas lukisan. Gambar ini menunjukkan keluarga saya. Mari kita lihat ciri-ciri apakah yang diwarisi anak-anak saya daripada saya dan ibunya. Kemudian, kita akan bandingkan ciri-ciri yang terdapat pada wajah anak dengan ciri-ciri pada wajah ibu dan bapanya. Seterusnya, murid-murid perlu menyenaraikan ciri-ciri yang diwarisi yang telah anda kenal pasti. Jangan lupa untuk tampalkan hasil kerja kamu pada buku latihan dan terangkan kepada rakan-rakan yang lain. Sebagai contoh, cikgu akan menyenaraikan beberapa ciri yang hendak saya kaji. Antara ciri-ciri yang hendak diperhatikan di sini ialah jenis rambut, warna kulit dan juga iris mata. Okey, daripada sini, saya mempunyai dua anak iaitu baby J.O. dan baby J.W. Jenis rambut untuk baby J.O. ialah ikal. Ikal bermaksud dia sedikit kerinting seperti saya. So, dia mewarisi rambut daripada saya. Dan untuk baby J.W, dia mewarisi rambut jenis rambut daripada ibunya.
jenis rambut dia ialah lurus. Untuk baby J-O dan baby J-W, warna rambut mereka ialah warna hitam dan kedua-dua ibu bapanya mempunyai warna rambut yang hitam. Seterusnya, kita akan tengok warna kulit. Daripada gambar ini, J-O, baby J-O mewarisi kulit saya kerana ia lebih gelap. Manakala baby JW mewarisi kulit daripada ibunya, dia lebih cerah. Akhir sekali, kita akan mengkaji warna iris mata. Kedua-dua anak saya mempunyai warna iris mata yang sama, iaitu warna coklat. Dan mereka mewarisi warna iris mata daripada ibu dan ayahnya. Inilah hasil kerja cikgu. Saya harap semua murid-murid dapat mengenal pasti ciri-ciri yang sama antara ibu, bapa dan kamu, ya? Sekarang, mari kita jawab kuis kilat ini. Anak akan mewarisi ciri-ciri daripada tempat kosong, koma, tempat kosong atau tempat kosong. Sangat bagus. Jawapannya ialah anak akan mewarisi ciri-ciri daripada ibu, bapa atau keturunannya. Okey, sekarang mari kita ulang kaji semula pembelajaran pada hari ini. Hari ini, kita telah mengetahui bahawa manusia membiak secara melahirkan anak. Peringkat-peringkat bagi tumbesaran manusia adalah seperti berikut: bayi, kanak-kanak, remaja dan dewasa. Seterusnya, kita juga telah tahu bahawa tumbesaran manusia adalah berbeza antara individu walaupun pada usia yang sama. Kemudian, murid-murid juga memahami bahawa seseorang anak mewarisi ciri-ciri daripada ibu, bapa atau keturunannya. Antara ciri-ciri yang diwarisi ialah warna iris mata, warna kulit dan juga jenis rambut. Sekarang, kita akan mulakan sesi latih tubi tentang topik manusia. Sejak dilahirkan, kita akan mengalami perubahan tempat kosong, koma, tempat kosong, koma dan tempat kosong. Ya, betul. Sejak dilahirkan, kita akan mengalami perubahan saiz, berat dan ketinggian. Nampaknya semua murid memberi perhatian kepada pengajaran saya. Soalan seterusnya. Walaupun pada usia yang tempat kosong, koma, tumbesaran adalah tempat kosong antara individu. Adakah murid sudah terfikir jawapannya? Syabas murid-murid. Jawapannya ialah, walaupun pada usia yang sama, tumbesaran adalah berbeza antara individu. Mari kita lihat soalan seterusnya. Anak akan mewarisi tempat kosong daripada
ibu, bapa atau tempat kosong? Soalan ni sangat senang kan? Ha, anak akan mewarisi ciri-ciri daripada ibu, bapa atau keturunannya. Soalan terakhir ialah, apakah kebaikan apabila tumbesaran manusia berbeza? Kita sudah tahu bahawa manusia daripada umur yang sama mempunyai saiz yang berbeza. Tetapi, apakah kebaikannya? Jawapannya ialah, kepelbagaian saiz, berat dan ketinggian manusia telah membolehkan manusia untuk menonjolkan kehebatan mereka dari segi aktiviti, sukan dan lain-lain. Sebagai contoh, murid-murid yang lebih tinggi boleh menceburi sukan bola keranjang dan murid yang lebih rendah boleh menceburi diri dalam sukan seperti pingpong. Maka berakhirlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap anda semua faham apa yang cikgu terangkan tentang topik manusia pada hari ini. Terima kasih kerana bersama saya, Mr. Q, sehingga ke penghujung pembelajaran ini. Jumpa lagi.